Pada malam ini, satu operasi yang diberi nama Ops Dadu telah dijalankan di bahagian di daerah Sedang ini bersama pasukan JSJ Bukit Aman, JSJ Selangor dan juga IPD Sedang. Tujuannya adalah untuk mementeras secara total aktiviti perjudian haram, dan kita, kawasan tumpuan kita adalah pertama untuk malam ini adalah di bahagian IPD Sedang, yang mana maklumat semua disalurkan oleh IPD Sedang. Jadi sebanyak 15 premis telah kita gempur pada malam ini dan menghasilkan kejayaan dengan jumlah tangkapan rampasan sebanyak 276 laptop, iaitu menjalankan aktiviti perjudian online, 36 mesin simulator yang seperti ini, dan juga rampasan wang tunai sebanyak RM12,939. Tangkapan penjaga bagi keseluruhan 15 premis ialah berjumlah 42 orang, di mana warga tempatan seramai 14 orang dan 28 warga asing. Dan tangkapan terhadap pemain juga berjumlah 109 orang, di mana 67 adalah warga tempatan, manakala 42 orang adalah warga asing yang terdiri pada Indonesia, Nepal dan Bangladesh. Jadi di sini saya ingin highlightkan kepada masyarakat, iaitu memberi kerjasama dalam menyalurkan maklumat seperti mana yang telah diwarkan oleh Tan Sri IGP 2 hari yang lalu, iaitu kita telah berikan talian hotline kepada semua masyarakat untuk berhubung ataupun menyalur maklumat kepada setiap kontijen. Hotline ini adalah hotline yang khas untuk menangani maklumat, bagi maklumat Ops inilah, Ops Dadu.